pemirsa, bertemu lagi bersama saya Boru Naga. Apa kabarnya semua pemirsa pada hari ini? Semoga semua pemirsa dalam keadaan baik-baik saja ya. Baiklah pemirsa, maaf semalam tuh saya memang tak sempat nak buat video ya. Sebab semalam kan saya ada buat live kan dekat perjalanan ke satu tempat. So saya ada mengatakan di last live tuh penutupan live sebab nak mendekati azan maghrib. So saya ada cakap saya akan menceritakan kejadian yang saya alami pada hari Isnin. Ya. Tapi semalam tuh sampai je rumah memang penat sangat-sangat. So memang tak sempat lah. Kan kalau penat ni memang kita nak cakap pun rasa macam blur kan, tak ada mood. So hari ini saya tepatilah untuk menceritakan kejadian apa yang saya alami pada hari Isnin. Jadi kita akan mulakan. Biasanya ya jika anak saya balik sekolah tu ya saya yang jemput kan, saya yang ambil. Macam tu juga time dia nak pergi sekolah memang saya lah yang akan hantar menggunakan kereta. So anak saya ni ya yang sulung tu dia sekolah pagi. So tengah hari tu balik lah kan. Pada hari Jumaat lepas balik daripada sekolah tu tengah hari. So biasanya kan dashcam kereta kita orang akan dinonaktifkan. Dia bukan nonaktif sepenuhnya lah. Pada gambar masa record tu kita orang padam lah. Tapi jika ada sesuatu kejadian tu dia tetap boleh record macam tu. Saya susah lah nak explain. So itulah ceritanya kan. Sebab ya pernah juga kejadian macam ini pemirsa. So dashcam ni dia kita orang buka selama 24 jam monitor dia tu kan. So kereta tak jalan 2 hari. Saya cerita dululah. Lepas tu bateri kereta kong sebabkan ya dashcam ni kan dia kuat makan bateri kan. So dekat situ dah ada pengalaman lah. Tapi ya pada hari Jumaat tu ni perempuan memang tak pernah salah pemirsa, betul tak? So saya terlupa untuk mematikan ya menonaktifkan monitor dashcam saya tu. Lepas tu lah hari Sabtu dan juga Ahad tak jalan kereta ni sebab tak pergi mana-mana kan. Lepas tu hari Isnin pula lah berjalan kereta tu pun tengah hari sebab pagi hari husband saya yang hantar si sulung ni pergi sekolah menggunakan motosikal ya, motosikal sebab anak saya ni dia suka naik motosikal, saya pun tak faham Lepas tu masa nak ambil anak saya balik daripada sekolah hari Isnin lah ni ya, tengah hari saya start kereta lah, bateri kong pemirsa. Macam ni lah kejadiannya. Kalau pemirsa perasan ada suara macam tu kan, tu saya tengah start engine tapi tak dapat pemirsa sebab memang baterinya kong. Saya dah blur sebab biasa memang macam 40 minit sebelum anak saya balik tu saya memang dah on the way lah pergi ke sekolah dia. Sebab anak saya ni yang sulung ni pemirsa, saya lambat 3 minit je dia punya bebel tu laju je kalah mak dia. Kita lambat sikit je 3 minit ni, 3 minit. Nanti dia buat muka lah tu. Lepas tu dia kata apa? Mummy late. I'm so hot. I'm hungry. I'm angry. Semua. Last apa? Dia minta milk tea pemirsa.
Bijak-bijak ya anak sekarang. Okey. Jadi saya dah risau jugalah sebab kalau lambat ni takut dia pergi mana-mana. Actually security dekat sekolah dia tu pun tak benarkan jika bukan parents yang pick up anak murid lah, sebab macam kereta yang akan ambil atau pick up murid dia akan samakanlah dengan name tag budak budak tu ya, name tag, lepas tu tag name yang dekat bag macam tu kan. Lain hal kalau macam ibu bapa yang jalan kaki ambil macam tu, ataupun maksudnya parking dekat luar lepas tu ibu bapa masuk ke dalam macam tu kan. Kalau kereta yang pick up dia akan samakan lah, dan security ataupun cikgu dia akan memang make sure lah itu adalah ibu bapa atau penjaga si murid tersebut, memang safety lah. Tapi yang namanya kita ini sebagai parents tetap aja kita worry ya, kita risau. Jadi disingkatkan cerita lah, saya dah blur ni actually husband saya ada dekat rumah kan, tapi dia nak on the way pergi kerja. Time tu memang dia masuk petang pukul 3 macam tu. So memang dah bersiap nak pergi kerja lah. Saya dah lah biarlah. Pergilah naik, lepas tu suruh husband lah ambil menggunakan motor kan. Tapi saya fikir kalau kacau dia punya kerja, kita juga yang susah, sebab ialah orang Malaysia ni tak suka nak suka-suka cuti, betul tak? Jadi siapa yang kata orang Malaysia malas suka cuti, jangan kalau tak tahu apa masalah diorang dekat luar tu, patutnya selidiki dulu, sebab biasanya dia orang cuti tu sebab anak sakit ataupun ada hal-hal yang mustahak lah macam tu. So saya keluarlah daripada kereta, saya jalan pusing-pusing kereta kan. Lepas tu saya pusinglah dekat parking tu. Saya berfikir dah lah, okay lah, fed up lah kan, nak naik lah macam tu. Ngam-ngam saya nak menuju lift, saya ternampak lah seorang abang laki-laki, orang Melayu tengah main phone lah. Saya memberanikan diri pemirsa, tapi pertanyaan saya ni memang nama pun dah blur kan. Saya tanyalah, bang, sorry saya nak tanya ada kereta tak? Agaknya saya terlupa kalau saya ni dekat Malaysia kan. So abang tu terus je dia macam faham lah kenapa kereta bateri kong ke macam tu kan. So saya katalah, bateri saya kong lah, saya nak ambil anak saya balik sekolah. Oh, saya tak bawa kereta. Saya rasa kereta abang tu wife dia gunalah. Tapi pemirsa yang saya salutnya, dia tak tinggalkan saya tau. Dia call kawan dia kata dekat saya lah, kejap saya call kawan saya untuk datang pergi sini. Dia call kawan dia pemirsa. Lepas tu call dia cakap lah, ada kau kat mana macam tu. Kat sini, tak tahulah apa yang dia cakap kat sana kan. So ada orang ni nak minta tolong, kereta dia bateri kong, kau pergi sinilah macam tu kan. Dia bagilah address macam tu kan. Actually saya tak kenal abang ni saya langsung tak kenal tau. Lepas tu abang tu katalah, lepas dia dah call kawan dia tu, kawan dia boleh sampai dalam masa 10 minit. Yelah time rehat, jam tengah hari tu memang mana-mana tempat jam lah. Time balik sekolah kat situ, time rehat dekat situ. So dalam masa 10 minit, apa yang boleh saya buat? Memanglah kena tunggu kan. Dah kita minta tolong, so kita tunggulah. Pasrah lah ya kan. Nak macam mana lagi. Saya ni lah pening lah juga, sebab saya terfikir lah kalau saya lambat tu anak saya macam mana. Tapi sebenarnya tak perlu khawatir, tak perlu risau, sebab dekat sana ada security, 2 security, betul tak? Tapi yang namanya hati seorang ibu kan. Lepas tu abang ni katalah, nanti puan member saya 10 minit lagi sampai tau. Dia kata macam tu.
Lepas tu dia ajak saya lah pergi ke kereta saya kan. Tak apalah puan, bagi je jumper ya. Ada tak? Ada. Memang kita orang standby kan. Lepas tu dia katalah, tak apalah kita tunggu kat sini, nanti kawan saya datang, kita akan buat lah. Tapi dalam masa 10 minit lah. Anak puan pukul berapa balik? Saya cakap lah, dalam masa setengah jam lagi. Tapi ni kalau 10 minit memang dah lambat lah, sebab pergi sana pun dah makan masa kan. Dia kata, tak apalah kejap Dia pergi, tak pergi mana, dia cari kawan dia lagi pemirsa. Dia cari kawan dia lagi, ngam-ngam ada kawan dia yang bawa kereta dekat situ. Oh my God. Lepas tu dia kata, puan, saya ada kawan ni, dia punya kereta, bolehlah kita jam kereta puan. So saya keluarkanlah jumper saya untuk digunakan. Lepas tu dia orang buat lah macam ni lah videonya. Kita akan buktikan, takut orang kata kita ni buat-buat cerita ya, ngam-ngam pula. Dashcam ni memang dia ada record lah. Macam ni lah kejadiannya pemirsa. Dalam situ kalau pemirsa nampak, abang tu lah yang nak tolong saya lah kan. Saya tengoklah muka saya kat situ pemirsa, dah risau sangat kan. Macam mana tak risau kan. Biasanya memang tak pernah lambat. Ini kali memang aduh dah lah, memang saya lambat dalam masa 20 minit sampai kat sana. Tapi nak buat macam mana kan. Saya tak nak kacau kerja husband saya. Saya ada call husband saya lah. Dia kata tak apalah, biar abang yang ambil. Dia cakap macam tu. Tapi saya fikir tak payahlah kan. Orang dah ada tolong, tak apalah. Lagipun kan cikgu dan juga security dekat sekolah tu jaga anak-anak murid dekat situ kan, sampai parents sampai pada sekolah. Lepas tu diorang dah buat lah, diorang saya kan tak tahu. Saya jujur je lah, bang saya tak tahu nak buat ni. Tak apa, kita orang tolong puan. Diorang buatkan pemirsa. Sebabkan saya nak cepat-cepat, sekejap je lah nak jumper bateri tu kan. Tak lama kemudian kawan yang punya kereta tu datang. Sama-sama buat lah. Mungkin kawan yang nak tolong saya ni dia tak pernah buat jumper macam tu kan. Jumper kan pemirsa,
jumper kan, betul tak? Saya dah lama tak ingat benda ni kan. Nama perempuan kan, taunya guna kereta je kan. Jujur je, buat apa nak malu kan. Memang saya tak faham nak sebut. Benda tu apa namanya pun saya tak tahu. Yang saya kalau tak silap jumper. Kalau salah tolong diperbetulkan ya pemirsa. So di akhir cerita dah siap, diorang pesan lah jangan matikan kereta, takut nanti kereta tu mati ya kan. Saya pun risau lah pemirsa ya kan. Saya padam dashcam saya pemirsa, saya cabut. Takut saya nanti di jalan padam pula bateri kan, mati. Habislah kan. Kita nak selamatkan diri dan juga orang lain ya kan. Jadi lepas tu diorang pergilah. Yang saya nak ceritakan kat sini, saya tak tahulah dekat luar sana ada orang yang mengatakan orang Malaysia ni tak baik lah, lepas tu orangnya tak ramah lah. Pada pandangan saya dan pada pengalaman yang senantiasa saya temui ya, saya selalu menjumpai orang-orang baik dekat Malaysia ni. Tak tahulah sebab ya, orang kata apa yang kita buat itu akan balik pada kita. So mungkin sebabkan saya ni selalu buat baik, bukan puji diri ya, bukan puji diri. Jadi saya pun ditemukan oleh orang-orang baik daripada jiran ya, orang-orang lingkungan pada saat saya memerlukan bantuan pun terus ada macam tu. Contohnya lah macam ni kan, saya tak kenal selama je, lepas tu tanya, "Bang ada kereta tak?" Tapi dan namanya kan blur pemirsa. Nasib baiklah abang tu pun faham dan tak ambil hati. Pada hakikatnya saya memang lupa lah kalau saya dekat Malaysia. Orang Malaysia ni bukan semua tapi kebanyakan dan semua rata-rata mempunyai kereta. Yang membezakan tu terkadang diorang tak bawa kereta, just bawa motosikal untuk mengelakkan jam. Ada juga yang bawa kereta sebab kereta dia melambat dekat rumah pemirsa ya kan. Jadi lepas je diorang pergi ya kan, saya pergilah kan. Diorang tak ada minta apa-apa pemirsa, tak ada minta sepeser belah limper pun tak ada minta. Jadi memang diorang ikhlas lah. So dekat sini yang saya nampak ya, orang Malaysia ni tak kedekut untuk menolong siapa saja. Even saya ni adalah warga asing, tapi diorang nak juga tolong. Lagi-lagi yang saya tengok ya, orang Malaysia ni laki-laki ya, yang kaum laki-laki ni sangat hibah jika diorang menemukan seorang wanita meminta tolong. Apalagi ya kalau mengenai cerita anak, memang diorang pasti akan rasa hibah lah. Terus bayangkan pemirsa, dia dah call kawan dia 10 menit akan sampai, tapi dia tak puas hati. Abang tu tak puas hati dan cuba cari jalan lain sehingga dia menemukan kawan yang lain tu bawa kereta. So nampak tak keikhlasan orang Malaysia membantu orang lain ya, tanpa ada meminta upah ya. Tak memikirkan masa aku terbuang lah untuk tolong orang lain macam tu yang aku tak kenal macam tu. So memang terbaik lah. Saya mengucapkan terima kasih kepada abang tersebut ya. Kedua hero tu kalau diorang tak ada, memang rasanya anak saya bebel lah. Memang bebel pun anak saya. Sampai je dekat sekolah kan, bukan main dia punya bebel tu. "Mami, why late? Very hot." Lepas tu apa lagi? Dia akan minta kalau tak aiskrim, milk tea lah. Tapi kita belikan lah sebab kita dah buat salah kan. Sebenarnya bukan salah pun, bukan kita nak pun kereta tu padam kan, bateri tak ada. Tapi dah nama kita melakukan kecuaian, sebab saya tak terfikir pemirsa kan. Bayangkanlah pemirsa, dari hari Jumaat tengah hari sampai Isnin tengah hari baru jalan. Dashcam tu
jalan terus, apa tak habis baterai itu ya kan pemirsa. Jadi ini kejadian kedua kalinya lah. Memang selalu baterai kereta kita orang tuh kong. Kalau dulu memang jiran yang akan tolong lah macam tuh. Tapi kan sekarang nih eh, kalau pergi masa tengah hari macam tuh tak ramai dekat parking tuh pemirsa. Jadi iyalah sibuk kan. Kalau nak cari orang tempatan tengah hari tuh memang tak ada. Dia orang kerja sibuk dekat office ya. Macam itu ya. Tapi nasib baik lah sebab ya jika kita memerlukan bantuan di Malaysia ini rasanya tak susah pun sebab semua orang akan membantu. Begitu juga di Indonesia ya. Sebab ya Indonesia dan Malaysia itu kan tak jauh beza, sama je dan serumpun ya kan. Jadi itulah kejadian yang saya alami pemirsa. Ini bukan reka-reka cerita, bukan sebuah settingan, ini pure kejadian yang akan saya share ya, kejadian yang saya alami, apa yang baik akan saya share lah ke publik sebab ya kita akan mendedahkan macam mana ya kebiasaan atau sifat orang Malaysia sebenar-benarnya untuk mematahkan atau menstop ya opini dari luar yang mengatakan orang Malaysia sombong lah, tak ramah lah ya di dalam kecuekan ya di dalam dia orang Malaysian kelihatan saja, nampak saja dia orang tak peduli, tapi ya kepedulian orang Malaysia itu sangat besar. Buktinya ini bukan mengungkit ya. Jika ada kejadian bencana macam itu ya, orang Malaysia akan laju je kirim bantuan ke Indonesia sebab Indonesia dan Malaysia adalah saudara, bertetangga, serumpun. Sebab jika seperti kita lah, macam kita kalau hidup di lingkungan masyarakat ya, jika ada apa-apa mesti jiran paling utama yang akan tolong kita. Sebab tu kita kena berbaik dengan jiran, tetangga, betul tak? Okey, jadi begitu sajalah pemirsa. Ini udah 2 kali pemirsa kejadian. Kalau ketiga kali memang entah apa-apalah Borunagan ni kan, tak seri-seri. Tak ingat pemirsa sebab biasanya Sabtu Ahad tu ya namanya cuti sekolah kan, mesti bawa anak pergi jalan macam tu. Ngem-ngem pula hujan, so malas nak keluar. Jadi dekat rumah je lah terperap macam tu. Lepas tu homework anak saya banyak. Jadi ya habiskanlah bawa pergi playground rumah je. Tu je lah. Lepas tu terlupa dashcam tak padam, monitor dia. Tu yang kuat makan bateri tu. Ke pemirsa ada yang punya dashcam, apakah pernah kejadian macam saya? Baterai kong sebab menggunakan dashcam yang monitor dia tak padam gitu kan. Kalau kereta jalan tu dia akan on lah, tapi kalau kereta tak jalan tu sama ada kita nak padam ataupun kita on, itu pilihan kita lah macam tu. Kalau saya ya dengan husband, kalau dulu kereta tak jalan memang monitor tu kita orang akan on, tapi itulah bateri dia kuat makan. So sekarang ni monitor kita orang tak on lah, tapi tetap je dia record macam itu. Kalau tak record takkanlah saya dapat video tu kan pemirsa. Jadi itulah yang membuktikan bahwa laki-laki Malaysia sangat gentleman, sangat baik hati kepada semua orang, terutama ya pada perempuan ya yang bergelar sebagai seorang ibu. Sebab saya tengok ya laki-laki di Malaysia ini sangat menghargai, sangat respect pada perempuan. Betul tak betul pemirsa? Tolong dijawab di kolom komentar. Jadi begitu saja ya pemirsa perkongsian saya di video hari ini. Mungkin dalam percakapan saya ada celemat-celemet ya, sebab saya teruja ya. Selalu saya mendapatkan kebaikan di Malaysia ini. Apakah saya orang baik? Tolong dijawab di kolom komentar. Kita berjumpa lagi di video selanjutnya. Saya Borunaga. Terima kasih. Bye-bye.